Kesatuan Pegawai Eksekutif Malaysia KEPAK menasarkan 3,000 perjawatan penolong pegawai tadbir mendaftar sebagai ahli kesatuan menjelang akhir tahun ini. Menurut Presidennya Azri Azeh, sehingga kini hanya 2,500 orang yang mendaftar daripada hampir 6,000 perjawatan penolong pegawai tadbir. Kita target sekurang-kurangnya keahlian kita 50%. Masih lagi sikit lagi kita nak capai sasaran tu. Dan tahun depan kita akan sasar lagi melebihi 60% insyaAllah. Kerana keahlian sangat penting kepada kita. Kerana setiap kali kertas kerja yang kita bentangkan, soalan pertama yang dikemukakan kita berkaitan dengan suara majoriti. Jadi kita kena ramaikan ahli kita untuk menunjukkan bahawa setiap tuntutan kita, cadangan kita untuk menambahkan skin skin EO ni hadir daripada majoriti penolong pegawai tadbir. Beliau ditemui pada majlis perasmian program United We Stand, skim perkhidmatan penolong pegawai tadbir Zon Selatan.